Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita berjumpa di dalam sebuah rancangan memasak Dapur Rezeki Berkongsi Berbagi. Di dalam rancangan ini, kita akan bersama dengan tetamu berkongsi masakan dari rumah. Untuk itu, mari kita berkenalan siapakah tetamu kita pada minggu ini. Assalamualaikum, hai, saya Dani Ahmad. Mengenai dengan pendapat memasak sendiri di rumah ni. Sebenarnya memasak ni memang sesuatu perkara yang kita ni mesti buat setiap hari sebenarnya kalau bagi mereka yang terlahir di rumah lah. Jadi memasak ni ia akan mengajar kita ni untuk berdikari. Untuk berdikari ya. Jadi kalau kita ni lapar walaupun tengah malam macam mana pun, tadi tahu apa yang tadi masak. Walaupun tadi belajar dari yang basic punya, tapi akan lama-lama bila belajar dari yang basic ataupun dari yang asasan ni, ia akan secara automatik akan tadi boleh jadi pandai tu kalau kita ni rajin untuk mencari ilmu. Kadang-kadang masa ni semua tips ada di hujung jari sudah. Habis kita boleh melihat dari melalui telefon, kadang-kadang boleh lihat daripada laman sesawang, internet apa segala. Dan yang kedua iaitu memasak ni adalah salah satu terapi untuk kesihatan kita ni. Pasal kenapa kadang-kadang masakan ni kita ni rasa enjoy. Baiklah, tanpa membuang masa, apakah menu pertama yang akan dikongsikan? Baiklah, untuk menu yang pertama yang akan Dani kongsikan kepada bis kita adalah menu yang Dani pernah buat masa umur Dani berbelasan tahun kali. Jadi Dani pernah membuat satu pizza yang digunakan dengan roti pound. Bahan-bahan yang diperlukan seperti roti pound yang sudah dibuang tepinya, isi ayam yang telah digoreng dengan yang tepung ayam, sedikit hirisan bawang besar, sausage ayam yang sudah digoreng dan dipotong hiris, sedikit hirisan buah tomato, mixed vegetable atau sayur campur, sedikit hirisan buah capsicum, sedikit sos buah tomato dan beberapa keping keju, dan juga satu bekas tempat microwave. Persiapan untuk membuat bread pizza ini memang cukup ringkas dan ini tidak menggunakan tempat ketuhar ataupun besi khas untuk membuat pizza. Dan ini cuma menggunakan kaca yang ada khas untuk microwave ya. Jadi dan akan susun kepingan roti pound ini. Jadi dan akan takan-takan sikit supaya ia rata dan pastikan ia tidak ada gelombang ataupun orang ada labu-labu macam tu. Jadi tani ratakan saja mengikut tani dapat merasakan dan merasakan macam mana roti itu rata. Selepas itu Dani akan masukkan sos tomato. Jadi sos tomato ni tidak perlu banyak lah. Janji ia meliputi ataupun ia rata kepada keseluruhan roti pound yang ada di atas bekas kaca ni. Dan dibagi rata sehingga ia nampak keseluruhannya macam ada warna kemerah-merahan. Ini adalah untuk mengambil rasa untuk membuat bread pizza ni. Selepas itu Dani akan memasukkan hirisan buah tomato. Jadi yang terpulang kepada bis kita. Ada yang suka jenisnya tomato tu dipotong dadu, ada yang dihiris, tapi Dani suka macam dihiris secara warna bulatan. Dan lepas itu Dani akan masukkan buah capsicum. Buah capsicum ni terpulang juga kepada bis kita. Ada yang suka makan banyak capsicum, jadi boleh letakkan banyak buah capsicum di atas bread pizza ni. Tapi ini mengikut kesesuaian, ikut selera Dani. Jadi Dani akan letakkan dalam beberapa kepingan. Selepas itu Dani akan masukkan sausage ayam yang digoreng, yang sudah digoreng dan dipotong hiris. Jadi akan susun ikut dia jual rata semualah. Orang simpan mana yang sesuai. Dan selepas itu dia akan letakkan juga isi ayam yang sudah digoreng dengan tepung ayam.
Ini adalah menu utama. Pasal rasa pizza bread ni, ayam atu tajua yang membagi rasa enak dan kelezatan. Dan selepas itu dia akan masukkan bawang besar yang sudah dipotong hiris. Lepas itu dia akan masukkan mixed vegetable. Dan yang terakhir, dia akan masukkan kepingan keju. Jadi keju ini Dani sudah potong dari luar plastik atau ini adalah bagi memudahkan untuk kita menyimpan menghiasi di atas bread pizza ni. Jadi kalau ikut cara Dani akan susun berbentuk macam bentuk kipas. Ni orang macam bentuk hiris satu-satu lah, macam kita boleh lihat macam mana usulnya. Ini cara Dani menyusun bread pizza Dani. Ikut kesesuaian lah, ada yang suka menyimpan semua cheese, tapi Dani suka bagi sedikit ruang untuk menampakkan ia punya bread pizza ni nampak berwarna, nampak menyeri, nampak berseri. Kalau bis kita melihat nanti selepas ia dimasukkan ke dalam microwave. Jadi Dani akan simpan macam mana ia punya bentuk-bentuknya, irisan daripada kepingan keju atau ini dia. Inilah akan dimasukkan ke dalam microwave. Jadi Dani akan masukkan microwave dan suhunya dalam rendah saja, suhu yang rendah, dan diberi masa selama 5 minit. Dan ini cuma untuk mencairkan keju itu saja. Selepas siap, habis kita boleh lihat keju itu sudah orang cair sudah. Inilah hasil bread pizza yang ingin dikongsikan untuk bis kita. Cukup mudah, cukup ringkas. Kita cuma gunakan roti paun saja untuk dijadikan bread pizza. Dan ini adalah memang kegemaran semua orang. Kiralah dalam peringkat umur, memang bread pizza ataupun pizza ni memang disukai orang ramai. Dan didoakan semoga bis kita dapat membuat menu ini dan dihidangkan kepada orang ramai. Selamat mencoba. Nampak sedap dan menyelerakan. Pastikan penonton di rumah akan mencuba membuat menu tadi. Baiklah, apakah pula menu kedua yang akan dikongsikan? Untuk menu yang kedua yang Dani akan kongsikan kepada bis kita iaitu makanan chicken salad. Kenapa Dani panggil chicken salad? Ini memang Dani adalah salah seorang penggemar makan sayur. Bahan-bahan yang diperlukan seperti daun lettuce, daun kubis yang sudah dipotong hiris, isi ayam yang digoreng dengan tepung ayam, mixed vegetable ataupun sayur campur, buah capsicum yang sudah dipotong hiris, buah tomato yang dipotong hiris juga, sedikit serbuk lada hitam, sedikit garam dan juga sedikit mayonis. Untuk menyediakan chicken salad ini cukup mudah. Pastikan bis kita ada satu bekas yang besar. Ini adalah untuk memudahkan untuk bis kita menggaul dan meratakan mayonis bersama dengan bahan-bahan yang dimasukkan, dicampur aduk ke semuanya ya. Jadi yang mulanya Dani masukkan daun lettuce terlebih dahulu.
Selepas itu tadi masukkan sedikit hirisan daun kubis. Terpulang kepada bis kita macam mana banyak yang kita mahu perlukan. Selepas itu Dani akan masukkan isi ayam goreng yang sudah digoreng dengan tepung ayam. Dan selepas itu bis kita potong dadu bagi memudahkan bis kita makan bersama dengan sayur yang ada di dalam salad ini. Selepas itu Dani akan masukkan buah capsicum. Lebih cantik kalau kita ni masukkan satu persatu ya. Selepas itu Dani akan masukkan mixed vegetable ataupun sayur campur. Jadi ini lebihnya orang ia membagi penyeri untuk chicken salad ini. Pasal di dalamnya terdapat buah lobak, kacang pis dan juga bijiran jagung. Jadi ketiga-tiga sayuran ini ia lebih nampak berwarna-warni lagi. Dan selepas itu dia akan masukkan hirisan buah tomato. Dan pastikan buah tomato bis kita tu yang fresh, supaya tadi makan salad itu lebih fresh untuk dimakan. Dan Dani akan masukkan mayonis yang biasa saja, yang original, dan masukkan dalam 2 sudu teh. 2 sudu teh ini pun sudah mencukupi untuk meratakan keseluruhan sayur-sayur dan bahan-bahan yang ada di dalam chicken salad ini. Dan sedikit lada hitam, serbuk lada hitam. Ini adalah untuk menaikkan sedikit aroma kepada bahan-bahan campuran yang ada di dalam bekas ini. Ikut kesesuaian habis kita lah, ada yang suka banyak, ada yang suka sedikit saja. Lepas itu Dani akan gaul dan pastikan ia rata semuanya. Dan masa menggaul itu jangan terlalu kasar, gaul secara lembut dan pastikan saja sos mayonis itu rata dan memenuhi kesemua bahan-bahan yang ada di dalam bekas ini. Dan lepas itu dia akan masukkan sedikit garam untuk mengambil rasanya sahaja. Tani gaul dan teruskan menggaul sehingga bahan-bahan yang ada dari bawah itu dinaikkan semula ke atas. Jadi ini untuk memastikan ia lebih rata untuk mengenakan semua sayur-sayuran yang ada dalam bekas ini. Dan diteruskan saja menggaul sampai bis kita nampak semua dalam warna sos yang terkena keputih-putihan dari sos mayonis atau Selepas itu tadi akan simpan satu bekas lah yang sesuai untuk disimpan chicken salad ini. Dan bila bis kita memasukkan chicken salad ini, pastikan keseluruhan bahan-bahannya tu ratap dan ampit untuk ketani rasa semua. Dan inilah hasil chicken salad untuk bis kita. Cukup mudah, cukup meringkas, dan menu ini juga menu yang sihat kerana terdapat pelbagai jenis sayur-sayuran di dalamnya, dan makanan ini memang cukup menyihatkan untuk tubuh badan kita ni. Dan kita diperlukan makanan-makanan seperti ini untuk makanan asasi kita ni setiap hari. Selamat mencoba. Wah, menu kedua juga begitu menyedarakan. Selain daripada menu utama, tetamu kita juga akan mengongsikan hidangan pencuci mulut ataupun desserts. Jadi, boleh kongsikan bersama?
Baiklah, untuk menu yang ketiga iaitu mengenai dengan menu French toast with sausage and cheese. Bahan-bahan yang diperlukan seperti roti paun yang sudah dibuang tepinya, hirisan sausage yang sudah digoreng, sausage ayam, 1 biji telur, sedikit hirisan buah tomato, sedikit garam, 1 keping keju, dan juga minyak yang secukupnya. Jadi yang pertama Tani harus membancuh dulu ataupun Tani kacau dulu telur anif. Tani bagi sedikit garam dan pastikan masa habis kita membancuh ataupun mengacau telur anif, pastikan ia ada buih-buih daripada telur kuning itu. Ia akan nampak putih, kekuning-kuningan emas, kuning-kuningan emas. Jadi itu sudah cukup tu untuk bis kita bersedia untuk memasak punya rotinya nanti. Dan Dani akan simpan ke satu bekas yang senang untuk Dani celup roti paun itu bersama dengan telur. Ini adalah ikut sesuai saiz roti paun itu bila dicelup nanti. Jadi bila kuali kecilan ni sudah dipanaskan, dan akan masukkan sedikit minyak. Minyak ni pun dia jual terlalu banyak just untuk mencukupi satu kuali itu. Kita pandai-pandailah menjangka macam mana banyak minyaknya tu. Dan lepas itu dan akan simpan celup roti paun anif bersama dengan telur yang sudah dibancuh dengan garam, dan pastikan minyak itu kuali itu panas. Dan tips Dani untuk memasak French toast ni, Dani akan terbalikkan secepat mungkin untuk mengelakkan daripada telur itu masuk ke dalam roti paun. Jadi Dani mau roti paun yang ada di dalam itu ia ada masih warna putih. Jadi Dani selalunya dalam beberapa saat Dani akan terbalikkan, dan beberapa saat Dani akan terbalikkan. Dan pada masa yang sama juga Dani akan menekan di kawasan tengah-tengah roti paun itu. Ini adalah untuk membagi ia rata masak keseluruhannya. Dan bila sudah warnanya keperang-perangan, Dani akan simpan di dalam satu bekas yang ada tisu untuk menyerap ia punya minyak. Dan seterusnya Dani akan buat sekali lagi dengan perkara yang sama. Dani celup roti paun ini bersama dengan telur, dan ikuti semula tips yang Dani kongsikan tadi. Dalam berapa saat kita akan terbalikkan roti paun itu, dan dalam berapa saat kita terbalikkan lagi roti paun itu. Ini adalah untuk mengelakkan daripada telur itu masuk ke dalam roti paun ini. Dan jangan lupa Dani tekan di kawasan tengah-tengah roti paun. Ini adalah untuk membagi roti paun itu masak keseluruhannya, ya. Dan seterusnya waktu yang masih panas anif, dan akan simpan hirisan sausage ayam yang sudah dihiris panjang, dan akan simpan beberapa hirisan buah tomato. Jadi memang cukup sedaplah rasa roti paun yang ada telur dan sausage dan juga ada buah tomato. Kombinasinya memang cukup enak, memang cukup lazat, disertai dengan kepingan keju. Itu yang membaginya orang, ia bagi up lagi, bagi sedap lagi untuk French toast ini.
dan akan simpan ia di tengah-tengah, dan pastikan French toast ni ia masih ada rasa haba yang panas sedikit dan tadi bagi tekanan sikit, kita tekan sikit di kawasan atasnya untuk memastikan ia rata bersama dengan keju yang ada di tengah-tengah tu. Dan selepas itu Dani akan potong. Ini mengikut kesesuaian lah. Tapi bagi Dani memang suka ia berpotong dan ia akan menghasilkan bentuk tiga segi. Ini bagi Dani mudah untuk makan lah. Dan kalau kita makan, bagi Dani kalau makan berbentuk macam segitiga ni, ia lebih enak. Dah, ini dia udah hasil French toast, sausage dan cheese. Cukup mudah, cukup ringkas, memang sesuai untuk dimakan pada bila-bila masa dan boleh dihidangkan kepada sesiapa saja, dan memang ia memang cukup sedap, memang cukup lazat dan memang cukup mudah untuk disediakan. Dan kepada bis kita, selamat mencoba. Ketiga-tiga menu sudah pun selesai. Semoga selepas ini penonton di rumah akan mencuba menu-menu tadi. Baiklah, ada satu lagi yang tetamu kita akan kongsikan, iaitu tips dapur rezeki. Tips yang akan Dani akan kongsikan untuk rancangan dapur rezeki kalian ni, kalau bis kita akan masak, Dani sarankan juga untuk menggunakan air fryer ataupun ketuhar udara. Jadi dengan penggunaan air fryer ni, ia boleh mengurangkan dari penggunaan minyak dan juga ia kurang daripada kolesterol, dan ia memang cukup sihat. Pasal kenapa air fryer ni, ia satu ia akan completely, ia akan memasak makanan itu secara sepenuhnya mengikut teknik-tekniknya lah. Ada beberapa bahan makanan yang mesti macam mana cara masaknya. Seperti biasa kita mesti belajar. Kita belajar macam mana menggunakan air fryer kerana ia memang cukup mudah dan juga kita ni boleh relax sekejap. Pasal ia ada set timernya pastilah. Jadi gunakanlah air fryer kalau sekiranya kita belum ada, boleh dapatkan di mana-mana yang masa dijual sudah kan, di kedai-kedai boleh dapatkan air fryer untuk kesihatan kita tadi juga. Alhamdulillah, terima kasih juga buat Izan dan juga penonton yang ada di luar sana yang menyaksikan rancangan Dapur Rezeki ini, dan semoga menu-menu dan juga tips yang dikongsikan tadi dapat lagi memberikan sedikit ilmu dan juga manfaat untuk bis kita semua, walaupun bukan digunakan untuk hari ini, mana tahu ia akan digunakan di masa yang akan datang. Itulah tadi kita telah menyaksikan 3 menu yang telah dikongsikan. Bagi sesiapa yang tidak sempat untuk mencatat bahan-bahan tersebut, bolehlah ikuti Instagram kami @unitrealitytv.rtb. Kita berjumpa lagi di minggu hadapan bersama tetamu yang lain pula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.